Rawap bapa kepada segala kepala-kepala bapa perasuah negeri Melaka Kan, perlu ambil tanggungjawab benda ini. Uh, Assalamualaikum, warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih uh, kepada sahabat media yang hadir pada hari ini sama dengan kita juga uh, peguam Rafiq uh, sepa, pengurusi peta Negeri Melaka Sedara Azam Sama dengan kita Sedara Syafiq Dan berapa orang ramai lagi kawan yang hadir pada hari ini kan? okay. Uh, petang ni ada tiga perkara penting eh? Kalau pertama akan dimasukkan dalam uh, satu laporan uh, Di mana laporan ini terus kepada Ketua, negi, uh, Ketua Menteri Negeri Melaka Berkenaan dengan uh, salah guna kuasa uh, uh, Apabila dia telah, uh, ini kali pertama dalam sejarah mana-mana negeri uh, Sebuah agensi dapat senarai pingat datuk yang sangat banyak uh, Uh, dan ini merupakan satu konflik uh, of interest yang kita harus dan rakyat khususnya maka harus tahu. Uh, itu nanti saya akan serahkan uh, ulasan undang-undang dia kepada saudara Rafiq. Kedua ialah uh, kita juga akan uh, berkenaan merujuk daripada sebuah kes yang di mana uh, Datuk Muhammad Ali eh, Muhammad telah memfailkan satu laporan polis ke atas uh, apa namanya ni ketum Menteri Melaka apabila uh, atas satu tajuk di mana uh, undang, undang apa namanya ni konspirasi ataupun uh, jenayah pakatan jahat uh, jenayah pakatan jahat uh, di mana uh, ketum Menteri Melaka telah mengupah seorang uh, watak dan dibayar melalui peguam uh, siasatan dah dibuat dan sebagainya tetapi malangnya sehingga hari ini uh, apabila semua proses pengesahan dah dibuat tetapi masih tidak ada tindakan termasuk uh, kita percaya dan yakin dengan maklumat yang kita ada Ketua Menteri Melaka langsung tidak dirakam percakapan itu pun hari ini kita akan serahkan kepada Pak boleh nanti saya detailkan termasuk uh, beri dan terima rasuah dan upah untuk satu benda jahat ni bagi kami ialah rasuah kan. Hari ini juga uh, saksi yang menerima bukan saksi orang yang terlibat dalam pakatan jahat itu sendiri. Uh, akan hadir dan menyerah diri kepada SPRM. Hari ini memang kita akan cabar SPRM sama ada SPRM benar-benar boleh berfungsi untuk menjaga uh, dalam isu rasuah ini ataupun semata-mata alat eh SPRM di Negeri Melaka ini dan ketiga uh, lanjutan daripada laporan polis yang dibuat 2 hari lepas oleh sedara Syafiq dan uh, sedara Mata iaitu uh Timbalan Ketua bahagian bersatu uh, Pontian uh, Akan ada ulasan Perkembangannya, kenapa kita buat PC itu di Melaka, kerana dia Berkaitan dengan Watak ketua bahagian yang mengambil jan Duit daripada Jana Wibawa itu, ialah uh, Orang Melaka, ketua bahagian dari Melaka, tiga perkara ini uh, Yang kita akan terangkan uh, Dalam PC kita Kali ini, dan uh, laporan Dua laporan akan masuk ke SPRM uh, sebaik saja PC ini selesai kan ya? ah uh, uh, mata baru sampai kan ya? dah uh. ah peguam-peguam muda kita, Saudara Sheikh juga bersama dengan kita kan. Ya. Okey baik. Mula sekali saya akan serahkan kepada peguam kita, Saudara Rafiq Rashid untuk menerangkan berkenaan dengan pertembungan conflict of interest aa, dan la, satu laporan terus kepada Ketua Menteri Melaka aa, akan dibuat pada petang ini. Saya persilakan Saudara Rafiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat uh, petang. Terima kasih rakan-rakan media. Mohon maaf saya sedikit kelewatan. Ah uh, seperti mana semua tahu, um, ada isu terkait dengan Ketua Menteri Melaka dan juga anak guam saya Datuk Muhammad Ali Muhammad. Datuk Muhammad Ali Muhammad merupakan Timbalan pengurusi Dewan Negara. Timbalan Speaker Dewan Negara dulu. Okey. So apa yang telah berlaku sekarang adalah Datuk Sri Ali Muhammad Ali telah menyatakan dengan jelas dia merupakan mangsa uh, konspirasi, mangsa pakatan jahat, mangsa jenayah terancang oleh Datuk Sri Abdul Rauf Ketua Menteri Melaka. Apa yang dilakukan oleh anak guam saya adalah dia telah buat banyak laporan polis, dia telah buat banyak laporan SPRM terhadap Ketua Menteri Melaka sekarang ada satu kes di Mahkamah Tinggi Melaka, kes sivil yang membabitkan kedua-dua individu tersebut. Itu kes sivil kita letak ke tepi dulu. Tapi untuk kes jenayah ini dah memakan masa yang amat lama. Sampai sekarang kita dimaklumkan oleh unit siasatan jenayah terkelas USJT Bukit Aman bahawa siasatan kes tersebut laporan polis oleh anak guam saya telah pun selesai kes kertas siasatan telah pun siap dan telah pun dihantar dipanjangkan kepada Jabatan Peguam Negara tetapi tidak ada sebarang berita daripada Peguam Negara daripada Jabatan Peguam Negara mahupun Ketua Pendakwaan di Melaka ini bagi kes tersebut kita dapati bahawa mereka-mereka yang terlibat dalam menganalisa kertas siasatan mereka-mereka yang terlibat untuk menganalisa sama ada perlu dituduh ataupun tidak dituduh. Mereka-mereka yang akan terlibat sekiranya ada sebarang pendakwaan selepas ini terhadap Ketua Menteri Melaka. Kebanyakannya telah pun baru-baru ini menerima darjah kebesaran dari Melaka juga. Faham apa yang berlaku sekarang ni? Gabenor Negeri Melaka atas nasihat Ketua Menteri Melaka telah pun menyerahkan atas nasihat Ketua Menteri Melaka ni yang sedang berada dalam proses siasatan yang mungkin akan dituduh yang mungkin akan didakwa beliau sendiri telah menasihatkan untuk darjah-darjah gelaran besar datuk ini diberikan kepada mereka-mereka yang akan terlibat mungkin terlibat sedang terlibat kemungkinan akan terlibat dalam menjalankan pendakwaan ataupun sekurang-kurangnya dalam meneliti kertas siasatan yang mengandungi nama antara lainnya Ketua Menteri Melaka sebagai salah seorang suspek utama menurut laporan polis dan juga laporan SPRM yang telah dibuat oleh Datuk Muhammad Ali Muhammad tersebut So agak mengecewakan kalau sekiranya perkara ini sebentar lagi akan dibuat laporan kalau tiada tindakan langsung dibuat kalau mereka-mereka yang dinamakan dalam laporan ini selepas ini tidak dipanggil untuk dirakam percakapan mereka oleh pihak SPRM tidak dipanggil sekurang-kurangnya untuk membuat penjelasan ataupun mereka senyap sahaja seribu bahasa maka betullah sangkaan rakyat bahawa kalau kita ni ketua menteri, kita ni ada kuasa, kita ni ada pangkat, kita ni ada kuasa atau laba politik, maka pihak berkuasa akan tutup sebelah mata saja. Ini satu isu yang penting kerana ia membawa kepada unsur salah laku, salah guna kuasa. Unsur salah laku, rasuah. Dari segi rasuah tidak mungkin hanya kepada wang ringgit tetapi kepada kedudukan, kepada pangkat, kepada gelaran. Ada jelas kita lihat mereka-mereka yang terbabit yang seharusnya melihat kepada kertas siasatan untuk kes ini Mereka sendiri telah pun bergelar datuk atas nasihat ketua menteri kepada pejabat uh, tuan yang terutama gubernur negeri Melaka so ini menjadi subjek uh, yang penting untuk kita perhalusi dan uh, kita telah pun terima arahan daripada Datuk Sri uh, Muhammad Ali Muhammad untuk terus membuat laporan polis saya rasa saudara Azam akan melakukannya bagi pihak beliau buat sementara waktu sebab uh, perlu perlu perkara ini disiasat dengan sedalam-dalamnya mereka perlu dipanggil untuk dirakam percakapan kita pun nak tanya juga dah lama sangat kertas siasatan siap pegawai penyiasat hari-hari memaklumkan pada anak guam saya bahawa telah pun siap telah pun ada sebenarnya uh, cadangan untuk pada pihak polis sendiri cukup uh, ramuan untuk menjalankan uh, pendakwaan tetapi of course Uh, Peguam Negara dan Jabatan Peguam Negara lah yang punya kuasa di bawah perkara 145 uh, Perka Perlembagaan Persekutuan So, perlulah Jabatan Peguam Negara dan Peguam Negara jawab apa yang tengah berlaku sekarang ini Lebih-lebih lagi bila kita dapati adanya elemen-elemen mendapat gelaran Datuk ni, pangkat besar ni di Melaka mereka adakah mereka ini rasa kenyang dengan gelaran sehingga takut untuk membawa tindakan ataupun meneruskan tindakan meneruskan pendakwaan menuduh membawa kes ini ke mahkamah hanya kerana mereka dapat perkara itu atas nasihat orang yang seharusnya menjadi suspek bagi sesuatu kes so itu kita akan buat selepas ini dan saya serahkan kembali kepada okay. cikgu Bad secara rumusannya kan sudah terlalu lama Apabila satu laporan dibuat oleh Datuk uh, Datuk Seri Muhammad Ali Muhammad uh, bekas timbalan uh, speaker Dewan Negara di mana uh, raub telah merancang satu pakatan jahat yang melibatkan peguam, melibatkan orang-orang tertentu yang menyebut dalam rakaman tersebut, ha, aa, dia dah pol, dah susun polis, dah susun semua kan. Maka satu orang telah diupah ha, untuk itu telah dirasuah, telah disogok iaitu bersama dengan kita hari ini ialah Mansubai. Mansubai orang yang menerima sogokan daripada peguam yang menerima arahan terus daripada Rauf eh, daripada Ketua Menteri di mana apa yang menyebabkan kita yakin dia arahan terus dan sebagainya sebahagian daripada rundingan dan jumlah duit rundingan itu telah dirakam melalui panggilan telefon dan juga bertemu di hotel di Hotel Hatton Di Hatton kita dah masuk report semua, ada rakaman dan sebagainya. Polis pun dah terima. Aa, polis pun dah terima rakaman tersebut dengan membuat forensik suara. Mem dalam peringkat forensik tu pada pemahaman kita ialah sah itu suara Mansor, sah itu suara orang yang merakam dan sah itu adalah suara Ketua Menteri, Ketua Menteri Melaka. Memang sah. Malah a pasukan kita telah, pihak kita juga telah membuat cross check dengan forensik rakaman suara yang berada di luar negara. Laporan itu juga sudah berada di tangan kita mengesahkan benda itu betul berlaku. Maka USJT Unit Siasatan Jenayah Terkelas Bukit Aman telah panggil semua telah buat forensik termasuk peguam Siapa nama peguam? Adli. Ah okey, peguam Dato' Adli yang orang Melaka kenal kan. Ah Dato' Adli juga telah dirakam percakapannya oleh USJT dan mengikut maklumat yang kita ada Datuk Adli juga telah mengakui bahawa dia ambil duit daripada Raub dan dia serahkan kepada Mansubai untuk membuat akuan bersumpah palsu dan membuat laporan palsu sehingga menyebabkan Datuk Seri Muhammad Ali Muhammad direman, uh, direman uh, untuk satu penahanan yang akhirnya tak ada apa ya. Maka dengan itu laporan dah dibuat semua dah digerakkan tapi dalam pada masa itu, kan, dalam pada masa itu tiba-tiba Ketua Menteri Melaka ni dia jadi ketua penasihat kepada TYT. Ini kali pertama dalam sejarah SPRM saja uh, 4 5 orang pegawai tinggi SPRM, mereka yang terlibat dalam siasatan ini tiba-tiba dapat pangkat datuk. Bukan itu saja, orang yang terlibat dalam bahagian pendawaan polis Raja Malaysia juga tiba-tiba tahun ini dapat pangkat Datuk. Maknanya dari Melaka. Dari Melaka, pangkat Datuk dari Melaka di bawah nasihat uh, TYT Melaka. Maknanya hari ini apa dia? Dia dah bebas sampai mencemar dan menghina. This is a part of Raja-Raja Melayu. Istana Melaka, TYT Melaka adalah sebahagian daripada kaunsel Raja-Raja Melayu. Rawap tunjuk kuasa dia sampai boleh melakukan benda itu. Hari ini apa yang kita buat, kita berbincang dengan teman-teman peguam dan sebagainya. Kita ada dua peguam di sini. Satu laporan akan difailkan oleh uh, Azam, uh, pengerusi uh, peta Negeri Melaka ke atas raup terus dan dan SPRM tolong jangan jadi alat pekakas ha? untuk banner ni bayar gaji kamu banyak sangat duit rakyat dah kan dan kerana tawaran sikit kau bawa jalan-jalan-jalan sikit kan kamu goyang dapat pangkat datuk kamu goyah kan dan hari ni satu laporan dan kita akan memulakan tekanan ini raub bapa kepada segala kepala-kepala bapa perasuah negeri Melaka kan perlu ambil tanggungjawab benda ini dan hari ini juga dia tak boleh nak cakap apa beri salah terima salah hari ini kita bawa dan kita berbincang dan secara sukarela Mansobai akan menyerah diri kepada SPRM kan memang dia terlibat dia saksi hidup kan dia terima duit. Tapi duit dah habislah dia cakap kan. Ah, ha, dia dia terima kan. Maknanya eh apa tak kena dengan negara ni. Kan saya bagi Mansur sikit 1 2 minit untuk untuk menerangkan kenapa dia melakukan benda ini dan apa peranan dia dalam pakatan jahat tersebut. Baik baik baik. lagi 1000 kita. Okey. Terus terus terus. Assalamualaikum warahmatullahi taalahi wabarakatuh. Hari ini saya hadir di pejabat SPRM untuk menyerah diri sebagai seorang penerima rasuah daripada Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Melaka Datuk Raup Yusuf. Apa yang telah berlaku, beliau telah merasuah saya sebanyak RM100,000. Uh, di uh, wang itu diambil di pejabat uh, peguam Iaitu Datuk Adli adalah benar daripada apa yang bukan saya yang bercakap dalam audio itu Raub sendiri yang bercakap dalam audio itu dia memberikan wang seratus ribu ringgit kepada saya dan hari ini saya buat pengesahan benda itu adalah benda yang benar laporan polis pun telah dibuat. Benda itu dah sampai kepada USJT dan polis pun dimaklumkan daripada sumber mengatakan uh, laporan itu telah sampai ke Jabap TPR Timbalan pendakwa raya untuk didakwa tapi sampai hari ini masih lagi belum ada apa cerita. Jadi saya kertas siasatan dah siap. Kertas siasatan semua dah siap menurut uh, peguam. Jadi saya hari ini datang untuk menyerah diri kepada SPRM atas tindakan apa sekalipun yang SPRM nak buat, insya-Allah saya tidak ada masalah. Kerana Datuk Seri Raub ini mengupah merasuah saya hmm. dengan uh, apa nama tu uh, untuk mengenakan seseorang iaitu timbalan speaker dewan mantan timbalan speaker dewan negara Datuk Seri Ali Muhammad Datuk Seri Ali Muhammad supaya Datuk Seri Ali Muhammad ni boleh dimasuk ke dalam lokap supaya marwah diri dia jatuh politiknya hancur ini berbagai-bagailah itu akan saya terangkan dah saya terangkan kepada pihak polis pun dan berbagai-bagai cara untuk mengenakan seseorang jadi beliau telah merasuah saya sebanyak 100 ribu. Itu saja yang saya boleh cakap. Dan lepas ni saya akan masuk kepada dalam pejabat SPRM... Saya akan membuat satu laporan... Dan apa tindakan SPRM kepada saya... InsyaAllah saya tidak gentar... Kerana ada benda yang perlu saya cakap dengan uh, uh, SPRM... Uh, jika mereka mengambil uh, laporan daripada saya... Sekian... Tak ada apa lagi... Cikgu, eh? okay. baik okay, kasih... Okay. Okay, Panjang-panjang... Okey... Sekejap eh... Apa yang berlaku ialah... Apa yang berlaku... Hari ni... Kan... Bacul sangat SPRM... Kalau orang yang terlibat... Ha, dalam kegiatan rasuah boleh pergi rumah kau dan kau tak ada tindakan dan kau tak boleh nak buat apa-apa bacol sangat SPRM kan, Okey. Sebelum kita proceed kepada pendedahan kita yang ketiga, saya rasa oleh kerana masa kesutukan yeah. saya Rafiq akan uh, dan peguam kita, dua orang peguam, Azam dan Mansurbai akan masuk ke dalam SPRM. Kita bagi dia ruang sekejap sebelum pendedahan ketiga yang kita buat ini. Okey. Okay okay. okay, Mansur. Okay, okey ya. Okey. Boleh masuk tidur lokap pun tak apa. Ah, Okey. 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 Oh, nak nak ambil gambar. Okey, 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 okey. Sekejap, sekejap, sekejap. Ambil gambar Tata. Cepat nak buka tak Oh, ya. Buka lah, beg. Nak apa Nak beg. Nak Nak tutupkan bunga. Oh, tak ada. Tak ada. Tak ada, tak ada, tak ada.